welcome back to my channel. So hari ni hari ke berapa dah, ikutkan dah seminggu lah. So aku tukar lah, tak nak jadi projek. So jadi projek spray motor 2.0 sebabnya dah terpaksa tukar plan. So setakat hari ni aku on the way nak pergi bengkel member aku, mana yang nak tembak motor ni. Sebab hasil kerja tangan sendiri tak berjaya. So sekarang ni aku hantar ke bengkel dia untuk dia buat lah. So sebab tu aku kata 2.0 sebab dah kira buat start balik daripada mula lah. So daripada mula aku akan start balik untuk gosok, spray balik. Dan colour pun aku terpaksa tukar colour lain, tapi tak lari daripada colour yang aku nak tu. Still lagi colour fluorescent tu juga, cuma kali ni kita pakai yang candy punya. Aku harap yang candy ni okey sikit lah. Colour dia candy ni, colour dia macam aku pun tak tahu macam mana. Baru nak pergi bengkel nak tengok. Aku dah bawa ada lagi separuh part lagi dalam kereta ni. Nak bawa ada part-part kecil-kecil semua bawa ke bengkel. Sebenarnya aku bawa part yang besar je. Hari ni kita akan sambung kerja lagi sikit. Kalau boleh siap hari ni, cun. Hari ni siap tembak, kering, sempat boleh tampal stiker. So esok boleh clear. Kalau boleh clear, esok aku nak try pasang balik cover set ni. Okay, kita nantikan hasil dia lah. Korang doakan motor aku punya ni berjaya jadi apa seperti aku nak. Okay guys, bye bye.